After so long, you bade chuka. I'm glad you na mula hidup baru kat Malaysia. I bukan nak mulakan hidup baru, tapi I nak tamatkan hidup yang sia-sia. Mana pun I melangkah, ketenangan tak pernah jadi sahabat sejati I. Selagi I tak jumpa orang-orang yang dah hancurkan hidup I, dan selagi I tak balas apa yang diorang buat dekat I, I takkan tenang. Sayang. Sayang. I'm busuk ni, serius pada Nai. Anyway, congrats. Sorry, I tak dapat datang tadi. Busy lah yang klien daripada India. It's okay. Tak apa. Busuk-busuk pun. Husband I juga. Sayang. Serius, badan lebih bau ni. Nanti mandi dulu, okey? Badan tak selesa. Sorry. I ingat husband I. Sorry. Sorry. I ganti, okay? Sorry. Maria? Are you okay? Yeah. You buat apa kat sini? I baru je habis dinner dengan kawan. Semalam pun I jumpa dia dekat sini. Restoran ni sedap. Dia intro dekat I. Kawan yang mana satu?